Oke, alright. Sekarang saya akan tunjukkan bagaimana cara untuk anda nak promosi ataupun follow up prospek anda. Oke. Kepada nombor prospek yang mana satu. Jadi untuk anda dapatkan nombor-nombor yang anda telah save dalam handphone, masukkan ke dalam orang kata dalam sistem auto input ni ataupun sistem WhatsApp Prime ni. Anda perlu install software extra yang saya bagi bonus untuk anda ni, iaitu aplikasi export for WhatsApp contact list ni. Masuk ke dalam group private Telegram yang saya dah bagi pada anda. Lepas anda klik link tu, download yang nombor 6 ni, pergi ke file tu, pergi ke titik-titik ni, tekan save to download. Okey, lepas anda download, anda pergi ke download ataupun anda boleh pergi tekan atas ni terus. Okey, pergi ke atas terus, tekan download manager ni, export for WhatsApp contact list. Alright, anda boleh tekan, dia boleh install terus. Dia akan tanya security not allowed, so anda tekan setting, anda just tick lah allow the source, so tu dia akan install. Okey, so sekarang saya akan tunjuk anda, lepas anda dah download file tu, anda boleh install dekat macam cara-cara saya cakap tadi, ataupun anda pergi ke file download baru tekan. Macam saya dah install dah. Okey, lepas tu anda pergi ke software ni, lepas dah install siap, pergi ke export WhatsApp contact list ni. Okey, lepas tu anda tekan export contact. Lepas tu anda namakan file dia, contohlah orang kata customer list 1 contoh. Lepas tu anda tekan ke export. Lepas export siap, anda tekan ok. Anda pergi back, anda pergi ke file, anda pergi ke file tadi, bukan kat bahagian download, tapi pergi ke cari folder export WhatsApp belakang keluar download tadi, pergi ke export WhatsApp. Nampak ada number file yang anda dah save tadi, contact list 1, dia dah keluarkan nombor yang anda save dalam handphone anda. Lepas tu anda pindah ke dalam Excel lah. So ni semua dalam handphone anda, so anda tekan. Bila anda dah buka, anda tak boleh nak edit, copy ke apa-apa, anda kena save dulu sebab ini dalam read, dalam mode untuk baca tengok saja, tak boleh nak copy. So anda tekan atas ni, anda tekan save or copy. Anda boleh save kat mana-mana dalam file anda. So saya akan save kat dalam bahagian download untuk senang nak tunjukkan anda. Okey, nama dia sama, tekan save lah. Lepas dah save, alright, anda boleh, orang kata anda tekan nama-nama kat atas ni, dekat kolom atas kali ni, D ni. Lepas tu anda boleh copy, buka file ni ya, pergi ke file download yang dah, bukan file yang pertama tapi file yang lepas anda download. Ni file ni, sebab tadi kan saya save kat download. Pergi ke file ni. Ini yang anda boleh ubah suai, boleh edit dan sebagainya. So jika pastikan nombor anda semua bermula daripada 6. Okey. Macam ni tak boleh lah. Dia kena ada 6. Macam 6013. Okey, jika anda nak mudah, anda boleh ambil file ni, masuk dalam komputer, kemudian anda edit, betulkan semua, nombor dia start dari 6 dan habis macam ni. Contoh. Okey. Dah settle. Anda tekan D ni lama-lama, kolom ni, atau anda copy. Lepas anda copy, anda pergi ke folder download tadi. Folder download, anda pergi ke text file number. Okey. Kemudian anda masukkan, anda tekan sini lama-lama, anda tekan paste. Tapi nombor ni tak betul, anda perlu betulkan. Anda perlu betulkan, jadi pastikan nombor dia bermula dengan 6 dan habis macam biasalah, tapi kena bermula nak buka tambah, mesti bermula dengan 6. Okey. Lepas tu anda tekan save. Tekan logo icon folder ni, tekan save, settle. Okey. Ni adalah iklan. So itu saja tetapan untuk nombor. Jika anda nak ubah suai, mungkin anda nak golongan tentu, anda boleh guna keyword tu. Contohnya anda dah save nombor data customer anda prospek,
Jadi anda boleh masuk ke dalam komputer file tu, Excel file tu, anda sort dulu bagian yang prospek saja, yang lain anda boleh delete dan kekalkan, save, masuk info balik, copy paste, bubur dalam file number tadi. Okey, itu saja tetapan untuk file number.